Exercise 25-2, a boy pushes a box with constant force 180 N at angle 30 degree. Okay, jadi sekali ni, dia punya lukisan macam ni lah. Macam tadi juga. Cuma daya external yang diberikan adalah 180 N dengan keadaan dia tak bagi friction. Maksudnya mungkin permukaan dia licin lah. The work done is given 155.89 joule. So calculate the distance of the box travel. Itu kita nak cari dia punya distance ataupun displacement dia lah. Jadi dia ada angle 30 degree. Jadi macam tadi juga, kita pertama jangan lupa kita tulis dulu formula. Apa-apa nak buat, kita tulis dulu formula. Work done equal to F dot S. Okay, dot tu bermaksud kita kena cos kan lah. 180 cos cos 30 degree. So angle between displacement, displacement tu inilah dia arah pergerakan. Jadi displacement biasa kita tak letak dalam free body diagram. Cuma kita tahulah dia punya arah pergerakan tu arah positif x axis. So kita letak theta tu 30 degree tu dah betul lah, tak perlu kita nak cari lagi. Jadi kita masukkan ke dalam formula theta bersamaan dengan 30 degree. The work done is given 155.89. So kita terbalikkan, kita nak cari dia punya S. 180 pindah ke kiri lah. Jadi 155.89 bagi 180 bahagi dengan cos 30. Kita dapat 1 unit meter. Okay.